سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي خير خلق الله قد بلغت الرسالة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Tuan yang saya hormati, kalau bolehlah cuba kita usahakan rindu kita kepada Nabi macam Sayyidina Bilal rindukan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setelah kewafatan baginda, Bilal rasa dia tak boleh duduk di Madinah. Dia minta izin kepada Sayyidina Abu Bakar dan Umar, izinkan aku untuk berhijrah. Maka berhijrahlah dia ke Syam. Di sanalah Sayyidina Bilal melakukan tugas dakwah, membawa keluarganya bersama. Satu malam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam datang dalam tidurnya. Wahai Bilal, tak sudikah engkau untuk datang menziarahiku, wahai Bilal? Maka terjaga Sayyidina Bilal pada malam itu. Dia meraung dan menangis. Malam kedua bermimpi lagi. Nabi datang kepada Sayyidina Bilal, wahai Bilal, sampai hati engkau. Tak sudikah engkau untuk datang menziarahi aku, wahai Bilal? Terjaga Sayyidina Bilal meraung di tengah malam. Malam ketiga dia bermimpi lagi yang sama. Waktu itulah dia menangis dan anak istrinya sangat bimbang keadaan Bilal, seolah-olah orang yang sangat rindu kepada kekasih. Maka setelah diberitahu kepada kaum kerabat dan kaum keluarga, maka berangkatlah Sayyidina Bilal seorang diri daripada Syam menuju kepada Madinah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sepanjang perjalanan Sayyidina Bilal tidak makan dan tidak minum seperti biasa. Tak mampu untuk meneguk air, dan mulutnya hanya basah dengan salawat, hanya basah dengan memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saat masuk ke kota Madinah, suaranya telah tiada lagi. Ketika sampai di Masjid Nabawi, Sayyidina Bilal merangkak masuk ke dalam masjid. Maka terus mendatangi makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda Sayyidina Bilal pun dalam keadaan meletakkan tangan di makam Nabi. Maka Nabi Bilal pun menangis, memohon ampun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sewaktu itulah Sayyidina Bilal merasakan ada tangan di sebelah kanan bahunya dan ada tangan di sebelah kiri bahunya. Maka dia pun mengangkat kepalanya dan dia dongak. Maka disitulah rupanya Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar datang. Lalu berdiri Bilal dan memeluk Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Dalam keadaan itu Abu Bakar bertanya, wahai Bilal, kenapa kau menangis sampai bengkak matamu dan hilang suaramu? Wahai Abu Bakar, aku bimbang Rasulullah SAW memarahi aku kerana aku tak datang menziarahi dia. Maka Sayyidina Umar kata, wahai Bilal, tidak, Rasulullah tidak akan marah kepada orang yang telah berjasa kepada baginda sebagai orang yang melaungkan azan di Madinah. Kemudian tuan-tuan yang saya kasihi, Sayyidina Abu Bakar dan Umar minta, wahai Bilal, dah lama kami tak dengar suara engkau melaungkan azan. Tolonglah Bilal, kami nak kehadiranmu di sini kalaungkan azan. Sayyidina Bilal menangis, wahai Abu Bakar, wahai Umar, tidak, aku tidak akan mampu untuk melafazkan azan itu. Tak lama kemudian datanglah dua orang anak kecil, anak yang masih remaja, datang terus memegang tangan Sayyidina Bilal.
Lalu Bilal memeluk Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Maka waktu itulah Bilal memegang bahu Sayyidina Hasan. Lihat wajah Sayyidina Hasan. Menangis Sayyidina Bilal kerana, wahai Hasan, wajahmu persis, wajahmu mirip sekali dengan wajah tukmu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dia peluk, dicium Sayyidina Hasan, seolah-olah merasakan dia mencium baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Bilal melihat kaki Sayyidina Husain, melihat kaki Sayyidina Husain, lalu diciumnya kaki Sayyidina Husain, lalu berkata, wahai Husain, kaki-kakimu sama seperti mana kaki Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, tuan yang saya kasihi. Dan pada waktu itulah Sayyidina Hasan Husain berkata, wahai paman, tolong ketika kau dah datang ke sini, tolonglah laungkan azan di Madinah ini. Kami dah rindu sareng kau, wahai Bilal. Maka pada waktu itulah Sayyidina Bilal berkata, wahai Hasan, wahai Husain, kalau tidak kerana engkau cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tidak akan lafazkan azan ini. Pada waktu itulah Bilal pun berjanji, wahai Hasan, insya-Allah subuh esok aku akan melaungkan azan. Begitulah Sayyidina Bilal naik ke atas mimbar, tempat dia berdiri, di mana setiap Nabi setiap kali Bilal nak melaungkan azan, biasanya Rasulullah seolah-olah menghantar Bilal ke tempat azan itu, lalu Rasulullah berdiri selama Bilal melaungkan azan. Waktu Sayyidina Bilal berdiri di atas tempat azan, itulah Bilal menoleh ke belakang. Terasa oleh Bilal seolah-olah baginda Rasul menyaksikan yang beliau akan melaungkan azan. Tuan-tuan yang saya kasihi, pada pagi itu pecahlah Madinah dengan suara yang sangat dirindui, iaitu suara Sayyidina Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang Madinah pun gempar. Apakah Rasulullah masih hidup? Apakah Rasulullah masih hidup? Asyhadu an la ilaha illallah. Masing-masing datang guru ke masjid untuk melihat apakah benar Rasulullah masih hidup, apakah kita bermimpi. Bila sampai perkataan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, pada waktu itu putus. Tidak ada lagi sambungan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah yang kedua. Maka orang pun datang untuk menunggu sambungan azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tetapi suara itu telah tidak kedengaran lagi, kerana rupanya Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu pingsan di depan azan. Tuan-tuan yang saya kasihi, setelah Bilal didatangi oleh orang ramai, Bilal kata, tolonglah sambung azan ini. Aku tidak mampu menyebut nama Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, sejak itulah Sayyidina Bilal tidak lagi melaungkan azan. Saudara-saudari yang saya kasihi, marilah pada malam ini di saat kita berada di houseboat ini, Allahu Akbar. Cuba tuan-tuan bayangkan, houseboat ini berada di salah satu tempat di atas tasik Kenir yang luas ini. Cubalah tuan-tuan bayangkan, waktu kita berlayar tadi, agak-agak boat ini besar mana dibandingkan dengan tasik Kenir. Ya Allah, kecilnya boat kita. Dan tasik Kenir ini pula, tolong tuan-tuan bandingkan ya dengan keluasan sebuah negara yang bernama Malaysia. Mana lebih luas? Malaysia. Malaysia dibandingkan dengan benua Asia, Allah kecilnya benua Asia. Tuan-tuan cuba tuan-tuan renung balik, di mana kita sedang duduk di atas houseboat, berada di tasik Kenir yang berada di negara Malaysia, tenggelam di tengah-tengah benua Asia. Benua Asia berada di daratan muka bumi Allah ini. Dan daratan ini kalau nak dibandingkan dengan lautan, Allahu Akbar, 27% berbanding 73%. Daratan hanya 27%, lautan adalah 73%. Kecil dah kita yang duduk di tasik Kenir. Kemudian itulah bumi. Dan tuan-tuan, apakah besar bumi ini tuan-tuan? Besar ke bumi ini? Besar ke bumi ini? Allahu Akbar. Dibanding dengan satu makhluk Tuhan lain yang bernama Sang Matahari. Ya Allah, bumi memerlukan 1.300.000 biji bumi
untuk menyamai sebuah matahari. Ya Allah, matahari ini pula tuan-tuan nak dibandingkan dengan the super red giant, bintang yang paling besar di antara bintang-bintang. Ya Allah, matahari menjadi bintang yang sangat kecil tuan-tuan yang saya kasih. Dan berbilion-bilion, trilion-trilion bintang-bintang itu baru berada di dalam satu sistem Bima Sakti. Sedangkan masih ada lagi banyak Bima Sakti yang lain. Dan itu semua baru berada di langit yang pertama. Ya Allah tuan-tuan, bayangkan kita yang sedang duduk di atas houseboat Tasik Kenir ini. Di mana kita pada pandangan Allah tuan-tuan, di mana kita hadapkan. Kemudian tuan-tuan, langit yang pertama menuju ke langit yang kedua 500 tahun. Langit kedua menuju langit ketiga 500 tahun. 3 ke 4 500 tahun. Dan 7 petala langit itu ya Allah tuan-tuan, kalau berada dibanding dengan arus Tuhan, maka satu hadis Nabi SAW, Nabi kata, kamu berjalan di tengah padang pasir. Kamu berjalan di tengah padang pasir, lalu kamu tangkal cincin yang ada di jari kamu, campak cincin itu di tengah padang pasir. Maka 7 petala langit itu adalah cincin itu, dan arus Tuhan itu seluas padang pasir yang kamu lalui. Tuan-tuan yang saya kasih, agak-agak kita manalah, siapalah kita yang sedang duduk di atas houseboat di tengah Tasik Kenir ini. Ya Allah, tolonglah tidak dengan kasih sayang Allah, tolonglah tidak dengan berkat Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak akan pandang kita sama sekali itu. Tapi oleh kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah membawa sinar cahaya petunjuk memenuhi hati kita, maka kita kenal Allah. Maka Allah berikan iman kepada hati kita melalui dakwah baginda. Dengan iman itulah bila kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, pada waktu itu cahaya ingatan kita naik ke langit. Malaikat buru-buru mencari cahaya mana dari hujung bumi yang kecil itu. Rupa-rupanya malaikat berkata, wah, ada satu kumpulan yang sedang berada di atas houseboat. Mereka sedang menyebut nama Allah, menyebut nama kekasihnya Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu kita diberikan perhatian oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah tuan-tuan, marilah pada malam ini dengan hati yang penuh cinta dan kasih pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, kita baca Maulid ini. Saya akan baca dalam bahasa Melayu dan insya-Allah akan disambung oleh teman-teman. Dan nanti sampai mahalul qiyam ya, waktu kita berdiri marhaban itu, tolong berdiri dengan sungguh-sungguh. Sebab marhaban itu, tala'al badri alaina, itu adalah ungkapan penduduk Madinah. Ya Allah, sahabat-sahabat berkata, tidak ada saat yang paling meriah di Madinah sejak Madinah itu wujud, ya, melainkan waktu menyambut kedatangan Nabi SAW. Anak-anak kecil berlari-lari menunggu Rasulullah di tepi bukit. Anak-anak gadis naik ke atas, tingkat atas, melihat dari lubang-lubang, nak mengintai di manakah Rasulullah, indahnya wajah Rasulullah. Ibu-ibu tunggu di bawah, dan para suami naik ke atas pokok kurma menunggu kedatangan Nabi, nak menyambut kedatangan Nabi SAW ke Madinah. Maka marilah tuan-tuan, di waktu mahalul qiyam, kita berdiri dengan sungguh-sungguh, rasakan yang kita menyambut Nabi SAW. Ya, pada malam ini biasanya dikatakan oleh para ulama sufi, bila kita sungguh-sungguh, maka Nabi SAW akan bersama dengan kita, insya-Allah. Kemudian satu lagi, sewaktu saya menyebut nama Nabi Muhammad SAW, tuan-tuan jawablah, ya, jawablah sungguh-sungguh sallallahu alaihi wasallam, ataupun Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-bakhilu idza dzukirtu lam yusalli alaihi. Orang bakhil itu apabila disebut namaku, dia tidak merespon dengan menjawab, ya, ke atasku.